بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat bertemu buat siri yang terakhir di bawah tajuk salawat dan salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengisian kita pada pagi ini adalah merujuk kepada nota yang pernah diedarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan pada siri yang pertama dahulu iaitu nota tu bertajuk lafaz dan bacaan salawat yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang nota ini mengandungi lebih kurang ada 14 muka surat jadi pada pagi ini kita sangat bergantung kepada nota yang ada diedarkan kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam grup-grup WhatsApp beberapa grup pun saya telah edarkan nota ini supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlupa dan dalam Telegram pun ada juga saya uh, letakkan nota untuk selawat dan salam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. So hari ini kita akan habiskan tentang tajuk ini. Baik, semua ada nota? Ada siapa lagi tidak ada nota, tolong letakkan kalau belum ada nota nanti dekat FB Akademi Tadabbur tu letakkan di bahagian komen. Kemudian kalau di zoom chat Tolong letakkan Maklumat anda uh, InsyaAllah Kalau boleh uh, Kenapa Puan Sa'diah Sa tak boleh dengar Wallahu taalaam. Yang lain boleh tak dengar suara saya Dengar je lah susah uh, Okey tak apa Puan Sa'diah Sa nanti tengok balik ya Kat mana tak boleh dengar tu Okey tak apa Okey Untuk nota ini Tuan-tuan rujuk uh, Saya akan paparkan menggunakan nota dalam bentuk powerpoint. Okey. Sama je. Nanti saya sebutkan muka surat dia yang berapa. Okey, ini nota yang saya gunakan pembentangan supaya lebih nampak jelas, saya pindahkan ia dalam bentuk powerpoint. Okey. Kita nak belajar pada pagi ni tentang selawat-selawat Ibrahimiyah. Ah, ha, sebut Ibrahimiyah. Pada minggu lepas kita telah belajar tentang siapakah yang dikatakan sebagai Ahlul Bait iaitu siapakah ahli keluarga eh, ahli rumah keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah kita belajar pada siri yang kedua kemudian kita juga telah belajar tentang siapakah Ahlul Bait siapakah ahli rumah keluarga Nabi Allah Ibrahim alaihi salam pun telah kita belajar Kemudian kita juga telah mempelajari tentang um, mengapakah Nabi Ibrahim AS ini nama beliau diletakkan di dalam salawat yang diiringi dengan kita berselawat kepada Nabi, kita mengiringi nama beliau. Telah pun saya ulas pada minggu yang lepas. Okay. Lepas tu saya telah ulas pada minggu lepas tentang apakah makna doakan nabi dengan keberkatan wabarik. Ha kenapa kita doakan nabi ini dapat keberkatan telah pun diulas pada minggu lepas siri yang kedua. Kemudian kenapa dalam doa selawat kita tu selawat kita tu ada ditutup dengan Hamidun Majid. Ha pun telah diulas pada siri yang kedua. Ini bermakna sesiapa yang belum lagi mendengar untuk pengisian siri kedua, tolong lihat balik rakaman di FB Akademi Tadabur Malaysia. Ataupun kalau ada beberapa grup WhatsApp telah diedarkan rakaman yang lalu supaya tuan-tuan dan perempuan tidak tertinggal maklumat. Sebab pada pagi ni kita terus pergi kepada apakah salawat-salawat yang kita nak amalkan dalam hidup kita. Sebab kita dah belajar kelebihan salawat. Jadi kita nak kena, kita nak kerja kita sekarang ni adalah nak amalkan, nak perbanyakkan salawat. Tambah-tambah lagi pada hari Jumaat. Tambah-tambah pula kita berada pada salah satu bulan-bulan haram. Maka memperbanyakkanlah salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi nak baca selawat yang mana nak amalkan selawat yang mana maka jawapannya amallah selawat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam selawat selawat yang beredaran di sekeliling kita yang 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 kita kata uh, salawat selawat macam-macam istilah selawat tu itu ada perbincangan di kalangan para ulama. Okey, boleh tak amalkan selawat yang diajar yang tidak diajar oleh Nabi? Macam selawat syifatnya, selawat hanya kan? Aa, tetapi kita tidak tidak mahu bincang isu tentang itu. Tetapi isunya adalah mengapakah kita tidak mahu mengamalkan salawat yang Nabi ajar sendiri kenapa kita nak amalkan selawat uh, orang lain yang ajar, selawat yang direka oleh para ulama? Kenapa kita tidak mahu mengamalkan selawat yang diajar oleh Nabi? Kalau selawat yang diajar oleh Nabi, ia tentu tepat. Ia tentu dari Allah. Uh, kita ya, contoh-contoh jangan salah faham apa yang saya katakan. Kita tidak membincangkan tentang bolehkah salawat itu amal yang salawat para ulama cadangkan para ulama amalkan. Okey, itu ada perbincangan. Tetapi untuk menyelamatkan diri kita daripada tersalah baca, daripada termasuk dalam isu boleh ke tak boleh, maka apabila kita amalkan salawat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam confirm boleh. Aha. -ha, confirm sunnah. Ha. Jadi itulah yang kita nak belajar pada pagi ini. Ha. Salawat ni bukan daripada saya. Saya hanya menyampaikan sahaja apa yang sudah ada di dalam kitab-kitab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya apa yang saya nyatakan pada peringkat awal ini memberikan pencerahan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kita tak rasa bersalah ke kalau kita tinggalkan selawat yang Nabi ajar dengan kita mendahulukan selawat-selawat yang dia ajar oleh manusia yang biasa? Itu persoalan saya sampai hati ke kita sepatutnya kita kena amalkan yang mana itulah yang kita nak baiki dalam hidup kita ya semoga kita berada pada landasan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam marilah kita baiki diri kita kita buktikan diri kita cinta kepada nabi iaitu kita nak amalkan apa yang nabi ajar apa yang nabi buat kita buktikan. Moga-moga kita termasuk dalam kumpulan manusia yang layak dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita mendapat kumpulan termasuk dalam kumpulan manusia yang dapat meminum air telaga al-Kausar yang ada di padang mahsyar nanti. jadi kita buktikan tanda cinta kita kepada Nabi, tanda sayang kita kepada Nabi, kita nak tiru seperti mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan. Jadi untuk pada pagi ni insya-Allah kita akan belajar semua bentuk selawat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita pilihlah kita nak amalkan selawat yang mana satu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Tuan saya hanya menyampaikan saja ini bukan dari saya ya ini adalah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam okey dalam nota kita tuan-tuan akan jumpa sebanyak 14 muka surat tu tuan-tuan akan jumpa ada uh, dalam nota tu tuan-tuan uh, akan jumpa ada macam eh ada enam riwayat uh, dan nota tu ada enam riwayat daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mereka ini mengetahui tentang lafaz dan salawat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada enam. Jadi kalau kita lihat di nota tu okey kita boleh lihat juga di nota di skrin yang saya paparkan ini okey yang pertama sekali uh, adalah riwayat yang datangnya daripada sahabat namanya Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu. Okey yang riwayat pertama ni daripada Ka'ab bin Ujrah ni kita telah baca pada minggu lepas. Jadi kita tak akan ulang balik semula. Kalau nak tengok riwayat daripada Ka'ab bin Ujrah ni kenapa saya letakkan di nombor satu? Kerana okay, dekat dalam nota tuan-tuan akan jumpa riwayat Ka'ab bin Ujrah ni pada muka surat nombor dua sehinggalah muka surat nombor lima di dalam nota. Okey. Kenapa kita letakkan riwayat Ka'ab bin Ujrah yang nombor satu? Kerana okey. Kerana hadis yang per, uh, kerana lafaz riwayat daripada Ka'ab bin Ujrah ini diriwayatkan oleh banyak para ulama. Kalau tuan-tuan ada nota, tengok muka surat nombor lima tu. Uh, hadis Ka'ab bin Ujrah. Ha, merupakan salah satu hadis yang menerangkan sifat salawat yang paling sahih sekali. Ha, dia paling sahih sekali. Sebab apa? Yang meriwayatkan dia itu ha, Al-Bukhari. Dalam sahih Bukhari. Siapa tak tahu pasal Al-Bukhari? Ha, lepas tu, riwayat Muslim dalam kitab sahih Muslim. Kalau Al-Bukhari riwayat kalau muslim riwayat hmm memang tak dinafikan lagi riwayat yang paling sahih sekali di muka bumi Allah taala ni <laughs> riwayat Bukhari dan Muslim lepas tu Abu Daud Tirmizi nah, sebab tu kita letakkan di nombor nombor 1 kalau tuan tengok dekat nota tu kalau tulis dalam kitabnya tu maksudnya kitab yang ditulis oleh Al Bukhari namanya Sahih Al Bukhari kalau Muslim nama penulis kitab tu nama kitabnya Sahih Muslim. Abu Daud, kitab dia apa? Sunan Abu Daud. Tirmizi apa? So, kalau orang tanya pada kita, mana dapat riwayat salawat ni? Kita tunjukkan dia ni. Tunjukkan dia riwayat-riwayat ni supaya suruh dicari. Kan? Termasuklah Al-Imamu Syafi'i. Ada meriwayatkan di dalam kitab al umm Ya, Al-Imamul Bayhaqi juga sebut dalam Sunanul Al-Kubra. So untuk yang pertama ni riwayat daripada daripada Ka'ab bin Ujrah ni kita telah sebut pada minggu lepas. Riwayat daripada Ka'ab bin Ujrah ni ada beberapa lafaz. Ada lafaz yang pertama. Okey, lafaz pertama ni kita boleh rujuk pada muka surat nombor tiga di dalam nota. Kemudian ada lafaz yang kedua, muka surat nombor tiga di dalam nota. Okey. Kemudian lafaz yang ketiga. Okay. Di dalam nota, ia terletak pada muka surat nombor empat. Pada muka surat nombor empat. Dan lafaz yang keempat diajar sendiri oleh Nabi SAW adalah pada muka surat nombor empat juga. Untuk lafaz yang keempat. Okey. Keempat-empat lafaz ni Diajak oleh Nabi SAW. Kita nak tahu macam mana Nabi ajar. Okay, kita tengok riwayat ni. Okay, kalau kita tengok dekat nota. Tengok dekat nota ni. Okay, cuba kita tengok. Macam mana boleh tahu Nabi ajar. Ha, kalau kita tengok dekat sini. Okay, nampak kan? Pada muka surat nombor okay, dua. Kita tengok dekat sini. Okay. Riwayat dia. Okay. Abdul Rahman bin Abi Laylah dia ni seorang tabiin. okay? dia cakap macam ni. Dia cakap aku pernah jumpa dengan Kaab bin Ujrah. Lalu aku tanya dekat dia. Ni minggu lepas dia dah terangkan dah tapi tak perlu saya ulang sekejap untuk bagi tahu macam mana tahu selawat ni Nabi ajar. Lalu Kaab bin Ujrah lepas dia jumpa dengan Abdul Rahman bin Laila, Kaab pun cakap dekat Abdul Rahman, engkau nak tak aku hadiahkan kepada engkau satu hadiah yang pernah aku dengar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kelas pada pagi ini saya juga nak menghadiahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan lafaz dan salawat yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada tuan-tuan dan puan-puan sebagai hadiah sebagaimana Ka'ab bin Ujrah menghadiahkan mengajarkan maklumat ini kepada Abdul Rahman bin Lailah. Lalu aku jawab, aku tu Abdul Rahman bin Lailah lah dia kata aku jawab. Sudah tentulah hadiah kalah kepada aku. Rupa-rupanya hadiah tu bukan dalam bentuk barang. Tapi Ka'ab kata apa? Hadiahnya apa? Dia kata kami dulu pernah tanya dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan satu soalan. Soalan apa? Maknanya Ka'ab ni dia cerita dekat Abdul Rahman bin Lailah. Sebab apa? Sebab Abdul Rahman bin Lailah dia seorang tabi'in, dia tak pernah hidup zaman Nabi. Nabi yang pernah hidup zaman Nabi adalah Ka'ab bin Ujrah. Jadi Ka'ab bin Ujrah pun cerita, dia kata dulu kan, dia kata kami pernah tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan satu soalan. Soalan apa dia bertanya? Ya Rasulullah, dia kata, kami dah tahu macam mana nak ucap salam kepada engkau. Salam tu macam yang assalamualaikum tu. Ha, kan? Kami dah tahu nak ucap salam tu. Tetapi macam mana pula untuk kami bersolawat ke atas engkau? Macam mana kami nak selawat dekat engkau? Maka Nabi SAW pun kata, Qala. Maka Nabi kata, ucapkanlah. Okay. Tentang nampak tak dekat sini? Kan? Nabi kata, ucapkanlah. Jadi kita dah tahu hadis ni, kita dah baca hadis ni tiba-tiba kita tak nak ucap selawat, kita tak nak baca selawat yang Nabi ajar, kita lebih suka baca yang Nabi tidak ajar. Kita lebih sayang dekat dekat manusia biasa daripada kita sayangkan kepada Nabi. Tuan-tuan tahu tak kalau kita menghayati apa kita rasa teruk betul kita ni kadang-kadang. Kan? Tapi sebelum ni tak apa, kalau kita tak tahu tak apa. Mana kita tak tahu kan? yang kita tahu orang hantar dekat WhatsApp, orang hantar dekat ni, kita belajar dengar dekat TV, dengar dekat radio. Kan kita tak sempat nak tanya dari mana ambil ni, sumbernya dari mana, kita tak tahu sebab sangkaan baik kita, kita dapat maklumat yang betul. Okey, tapi kita dah belajar bermula daripada hari ini, maka janganlah tinggalkan. Jangan tinggalkan. Sebab apa tengok? Para sahabat dia tarik ke selawat sendiri. Saya nak tanya, antara para sahabat dengan guru kita siapa lagi alim siapa lebih mulia siapa lebih dijamin syurga sahabat semua nak cuma Allah tak ada jamin syurga tapi tapi mereka buat tak lafaz selawat tu mereka reka tak tak mereka tak pandai pandai selawat sebab tu mereka tanya pada nabi mereka tanya pada nabi ya rasulullah macam mana nak selawat kepada engkau kalau Betul tak? Kita cuba kita letak, letak. Kenapa sahabat dia tanya pada Nabi? Sebab mereka tak nak reka sesuatu. Ini bak ibadat, selawat ni bak ibadat. Mereka tak nak. Mereka tanya pada Nabi. Maka Nabi kata, ucapkanlah. Maknanya kalau Nabi suruh mengucapkan, maknanya ia ajar oleh Allah SWT. Nabi pun ajarlah. Ha, itu yang datang. Ada selawat lafaz yang pertama. Lepas tu ada lafaz yang kedua. Lepas tu ada lafaz yang ketiga. Lepas tu ada lafaz yang keempat. Lepas tu ada lafaz yang ha, yang Kak Ambil Jurah dia ada empat je. Tapi nanti ada sahabat dia dapat lima. Okey. Tapi waktu kita baca tu kita ambil lafaz keempat lah contoh kan. Okey. Kalau kita ambil lafaz yang keempat tu saya saya tak baca semua kot. Pada minggu yang lalu kan. Okay. Kalau kita baca lafaz yang keempat tu dia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama, kama barik ta'ala Ibrahim innaka hamidum majid. Siapa yang amal ni dia amal kesebiji yang Nabi ajar. Maknanya dia amalkan apa yang Allah ajar. Ya Allah besarnya lah lafaz selawat ni. Kan sangat berharga. Lepas tu saya nak hadiahkan kepada tuan-tuan dan puan <laughs> Okey, sama-sama kita dapat pahala. Baik, dekat sini bataan pertama dia salli. Salli tu apa? Ni selawat. Ha, ni adalah ucapan selawat. Lepas tu dekat sini ada perkataan barik. Barik kita dah ulah pada minggu lepas. Apa maksud kita doakan Nabi dapat keberkatan? Kita telah ulas pada minggu lepas. Lepas tu kita juga telah telah ulas pada minggu lepas. Apa maksud Ali? Apa maksud Ali Muhammad? Ha, kita telah ulas pada minggu lepas. Ha, apa maksud keluarga Muhammad? Begitu juga kita telah ulaskan. Kenapa ada nama Ibrahim dekat sini? Apa istimewanya Ibrahim pun telah kita ulas pada minggu lepas. Lepas tu kenapa ada perkataan Hamidun Majid? pun kita juga telah ulas pada minggu yang lepas. Tolong rujuk balik nota dan lihat balik rakaman yang telah kita ulas pada minggu lepas. Boleh amalkan yang mana-mana nak amal. Kalau nak baca semua sekali ni dalam sehari pun boleh. Okey. Jadi kita teruskan dengan lafaz yang kedua. Okey, saya tunjuk dalam bentuk PowerPoint nak lagi nampak. Okey eh. Okey, kita pergi kepada lafaz daripada Abu Sa'id Al-Khumaidi. Okey, dalam nota saya minta tuan-tuan uh, dan puan-puan buka muka surat nombor 5. Dalam nota buka muka surat nombor 5, mari kita dapatkan lafaz salawat yang datangnya yang diriwayatkan oleh Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Okey, ni lafaz riwayat yang kedua. Abu Humaid As-Sa'idi. Okey. Rujuk muka surat nombor enam untuk mengetahui lafaz salawat yang pertama. Sebelum kita pergi kepada lafaz salawat tersebut, Mari kita lihat bagaimana munculnya lafaz ini. Kata Abu Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Dia kata mereka pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tanya apa? Kaifa nusalli 'alaika? Mereka tanya, "Ya Rasulullah, macam mana kami nak bersalawat ke atas engkau?" Tengok, sahabat ni pun dia tak reka selawat sendiri. Dia tanya dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi kata, "Qulu, kamu semua katakanlah." Maka mereka sebutkanlah. Ha. Maka tengok lafaz yang pertama. Lafaz yang pertama ni ada pada halaman yang ke-6, muka surat yang ke-6. Sila rujuk di dalam nota muka surat yang ke-6. Okey, Lafaz yang pertama ini Nabi SAW mengajar kepada Abu Haumid As-Sa'idi bersama rakan-rakan yang lain Nabi kata ucapkanlah Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama barat ala ali ibrahim innaka hamidum majid itulah lafaz selawat dia okey kalau kita tengok lafaz selawat ni yang kita jarang baca perkataan azwajihi dengan wa So hari ini kita jumpa lafaz selawat yang lain yang rupa-rupanya ada diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita lihat apa makna lafaz selawat ini. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata ucaplah selawat ni ya Allah. Berikanlah selawat ke atas Muhammad dan ke atas para isteri isterinya. Ha, pada isteri baginda, isterinya serta zuriatnya. Ha, kenapa saya merahkan? Kerana saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawasanya isteri-isteri Nabi dengan anak-anak Nabi dia termasuk dalam istilah Ahlul Bait. Sebab orang syiah yang melampau, mereka mengkafirkan isteri pada Nabi. Sedangkan isteri pada Nabi ini termasuk yang Nabi sebut dalam lafaz salawat dia. Yang Nabi ajar. Lepas tu, Nabi kata, Nabi doakan kepada minta Allah doakan kepada Nabi Muhammad termasuk ahli keluarganya yang Nabi spesifikkan siapa dia pada isterinya dan juga zuriatnya selawat ini kita ucapkan sebagaimana engkau ya Allah telah berselawat ke atas keluarga Ibrahim dan berkatkanlah berkatilah ke atas Muhammad dan berkat juga ke atas para isteri-isterinya serta sebagaimana engkau ya Allah pernah memberkati ke atas keluarga Ibrahim sesungguhnya engkau ya Allah Hamidun yang maha terpuji lagi maha mulia hadis riwayat Muslim. Okey ini lafaz selawat yang pertama daripada riwayat Abu Sa'id. Okey. Abu Hamid As-Sa'idi. Baik, kita terus kepada lafaz yang kedua. Okay, lafaz kedua ni dalam nota muka surat yang ke-6. Bawah sekali tu. Okay, tengok nota muka surat yang ke-6. Tanda kan? Dah belajar. Okay, lafaz salawat yang kedua ni dia ada beza sedikit dengan lafaz yang pertama. Dekat mana bezanya? Okay, saya tunjukkan perbezaannya. Dalam nota tu saya tak, saya tak tunjukkan perbezaan dia saya terus bawa lafaz yang kedua. Tapi untuk kita dah belajar, untuk belajar saya tunjukkan perbezaan dia. Okey, bezanya di mana? Lafaz kedua muka surat yang keenam dengan lafaz selawat yang pertama tadi dia tidak ada banyak beza. Yang bezanya cuma Nabi tidak menyebut perkataan ala. Ha, kalau yang pertama nabi sebut perkataan wa ala azwajih. Ha, tapi lafaz kedua nabi tak sebut wa ala azwajih. Nabi terus sambung wa azwajih. Ha, sebab tu kita jumpa lafaz kedua dia tidak ada ala. Dia terus wa azwajih. Okey nampak beza. Kemudian doa yang minta keberkatan kepada Nabi Muhammad wa ala Muhammad lafaz kedua tidak disebut ala dia terus sambung wa ala Muhammad wa azwajih ha, macam yang kedua kan dia tidak ada ala sedangkan yang pertama dia ada wa so, ala wa ala soala tu tak ada ha, kalau yang pertama dia ada wa ala azwaji lepas tu wa ala azwaji ha, tapi lafaz kedua dia tidak ada ala maka jumpai di sini dia tidak ada perkataan ala sebelum azwajihi pada salawat dan tidak juga ada ala pada doa keberkatan dua-dua boleh baca dua-dua datangnya dari Allah diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Okey. Boleh. Dapat. Perbezaan ya. Okey. Kita pergi yang ketiga. Lafaz yang ketiga. Muka surat nombor tujuh. Tengok muka surat nombor tujuh. Dalam nota. Lafaz yang ketiga. Apa bezanya dengan lafaz yang pertama tadi? Okey. Perlahan, perlahan kita belajar ya. Apa bezanya? Bezanya adalah. Lafaz ketiga ni, dia bukan sekadar dia tidak ada ala tu. Tetapi dia tidak juga membaca ali. Ha, ali Ibrahim tu kita tak baca. Terus dia buang ali. Dia terus. Ala Ibrahim. Ha, kalau tengok dekat lafaz ketiga kan. Dia terus kepada. jap ha, sekejap, sekejap eh. Oh, ni saya tak padam. Sekejap. Sekejap eh. saya baiki sekejap. Tapi dekat dalam nota tu, tu nota tu, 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 betul. Sekejap ya. Eh. Sebab saya nak tunjukkan pada tetamu puan, maka hmm. ini yang betulnya. Okey, nampak? Okey ya. Eh? Dah jelas ya? Eh? Okay, ni beza beza dia yang pertama. Lepas tu lafaz yang ketiga muka surat nombor 7 tu danan nota Beza dia pula, dia ada pertambahan perkataan fil alamin. Fi'l-Alaminah ha. Lafaz yang pertama dengan kedua, dia tidak ada Fi'l-Alaminah ha. Maka lafaz ketiga ni dia ada Fi'l-Alaminah cuba kita tengok lafaz pertama dulu tengok ada tak fil alamin tunjukkan bukti ah ha, tak ada nabi terus kata innaka amidum majid lafaz pertama tadi kan ah ha, lafaz kedua pun macam tu juga ha, selepas kata patut terus innaka amidum majid tapi pada lafaz ketiga nabi sallallahu sambung sebelum sebut innaka hamidul majid nabi kata apa fil alamin innaka hamidul majid ha, itulah lafaz yang ketiga perbezaannya dengan lafaz yang kedua dengan lafaz yang pertama okey dapat jadi fil alamin ni maksudnya apa fil alamin tu maksudnya di seluruh alam Itunya berbeza hadis, riwayat, ibnu Majah. Okay, nak afal yang nak baca yang mana mana pun boleh. Lafaz ketiga ni pun boleh, lafaz yang kedua ni pun boleh, lafaz yang pertama ni pun boleh. Tiga tiga, riwayat kan, di nabi sampai kepada nabi saw. So note nya lah kita kan dapat baca macam Nabi baca. Kan? Dapat doakan Nabi. Dapat doakan ahli keluarga dia. Dapat doakan isteri-isteri dia. Dapat doakan kepada zuriat-zuriat zuriat dia. Bukan dapat doa saja, Doa selawat saja, Tapi juga doa minta keberkatan. Maknanya kalau kita baca ni, maksudnya kita juga telah menunaikan hak ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai. Okay, eh? Kita terus kepada riwayat yang lain. Okay. Cuma riwayat kedua ni dia tidak sebanyak uh, uh, perawi hadis yang macam riwayat yang pertama tadi. Ha. Dia hanya uh, sikit je kan. Imam Malik dalam Muwatta, Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud dalam Sunan Abu Dawud, An-Nasai, Ibn Majah, Ahmad, Tahawi, Al-Bayhaqi. Dia tak sebanyak yang lafaz pertama tadi. Kalau yang ni hanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 dia perawi hadis yang meriwayatkan. Ah, tapi kalau yang pertama tadi, Masya Allah, lebih daripada sembilan. Okay. Kita terus kepada riwayat daripada sahabat yang ketiga iaitu Ibnu Mas'ud Al-Anfari radhiyallahu anhu dalam nota muka surat nombor 8. Cuba buka nota muka surat nombor 8. Okey dah buka nota muka surat nombor 8. Okey. Ada dua je lafaz dan bentuk salawat yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'un Al-Anfari radhiyallahu anhu tapi sebelum tu mari kita hayati hadis macam mana Abdullah eh, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ni dia tahu riwayat hadis ni maka dia pun cerita dekat kita dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah datang dekat kami masa tu kami berada dalam majlis Sa'ad bin Ubadah ha duduk lepak-lepak dalam majlis ilmu ha, sahabat ni mereka tidak buang masa mereka banyak dalam keadaan memikirkan tentang Islam, memikirkan kebesaran Allah. Maka mereka duduk dalam majlis Sa'ad bin Ubadah. Masa tu, masa dalam masa dalam masa dalam dalam majlis tu, Bashir bin Sa'ad, anak Sa'ad bin Ubadah lah kot. Bashir bin Sa'ad dia tanya dekat Nabi saw. Sebab Nabi datang. Maka mereka mengambil kesempatan tanya pada Nabi. Dia cakap, Allah telah perintahkan kepada kami nak selawat kepada engkau, Ya Rasulullah. Kan baca surah Al-Azab kan? Allah perintah selawat. Tapi macam mana kami nak selawat kepada engkau? Kaifana salih alaika. Macam mana kami nak selawat kepada engkau? Kata Ibnu Mas'ud. Tapi tak jawab tau. Nabi diam je dia dulu. Maka kata Ibnu Mas'ud, dia kata, lah sebesalah pula tanya Nabi ni. Kan? Kenapa Nabi diam? ya yeah, sebab Nabi ni ingat ayat Nabi dia takkan jawab kalau Allah tak turun wahyu. Sebab ni perkara ibadat. Sebab tu kita kata siapa yang amalkan selawat ni tak nak amalkan wahyu tu datang dari Allah. Allah yang ajar. Kenapa Nabi diam? Wallahu ta'ala. Sampaikan Ibn, uh, sampaikan ibnu Mas'ud tu dia kata apa? Alah, lebih baik Abu Sa'ad tak tanya. Tapi akhirnya Nabi jawab. Lepas tu Nabi kata, Qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata, ucapkanlah. Nabi ajar salawatnya. Okay. Salawat yang pertama, lafaz yang pertama, muka nombor 8. Kita okay, tengok muka nombor 8 bawah sekali kat nota tu. Okay, apa dia Nabi ajar? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في uh, Tuan-tuan baca selawat ni tak payahlah buat macam mengaji Quran uh, Tak payahlah nak panjang empat harakat Ada wajib al Tadi saya saja yang nak membunyikan lafaz selawat tu kita boleh baca laju pun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barik ta'ala ali Ibrahim in fil alamina inna kahamidul majid. Tapi sebab saya nak ajar satu lafaz, satu lafaz saya ajar perlahan Okey. Kita tengok. Apa makna dia? Makna dia kita tahulah. Ya Allah berilah selawat ke atas Muhammad dan ke atas keluarga Muhammad. Okey. Kejap eh. Ke atas keluarga Muhammad. Lepas tu, sebagaimana engkau telah bawa ke atas keluarga Ibrahim dan berkatkanlah ke atas Muhammad dan ke atas keluarga Muhammad semacam mana engkau telah memberkati ke atas keluarga Ibrahim di seluruh alam ini. Sesungguhnya engkau maha terpuji lagi maha mulia. Hadiruwayat Muslim dan An-Nasai. Okey. Mari kita tengok lafaz yang kedua. Lafaz yang kedua, muka surat nombor sembilan dia ada beza sikit je dengan lafaz yang pertama. Lafaz yang pertama tadi kan dia ada ali ibrahim tapi lafaz kedua ni nabi tak sebut ali ibrahim kejap kejap ya kejap takut saya terconfuse pula pokesar apa sembilan ya sallallahu alaihi wa ala wa ala wa ala ali muhammad kama sallallahi taala kama sallallahi taala ya betul okey cuba tengok dekat nota betul tak ha uh, jenuh tuan-tuan ya waktu nak cari hadis ni ya. ha sebab okey tengok bezanya mana dekat ali muhammad ali ibrahim tak ada ali cuba tak okey kalau pertama okay. saya masih dengar suara lagi Okey gini. Kalau dekat pertama kita jumpa kan lafaz pertama kan. Ala kama uh, kama sallaita ala ali ibrahim. Ah ha, tapi dekat lafaz kedua dia buang yang ali. Dia tidak ada ali. Dia terus kama sallaita ala ibrahim. Ah ha, dia tempat tu dia bunyi macam ni. Kama sallaita ala ibrahim. <coughs> Wang Ali tadi dekat situ Okay Jadi kalau anak-anak hafal Tengok betul-betul Jangan kita kata Eh salah tu Kita tengok Dia ada beza lafaz Tanya anak tu Engkau Baca lafaz yang mana nak Selama ni Kita belajar satu je lafaz selamat Betul tak kan Kita belajar yang akhir tu Yang tu lah Daripada kecil sampai lah Kita nak kembali bertemu dengan Allah Azza Wajalla. Tapi Alhamdulillah rahmat Allah, Allah bagi kita satu hadiah yang sangat berharga. Kita dapat belajar tentang lafaz salawat yang perbagai. Itu kelebihan kita belajar. Okay, dapat beza lafaz yang kedua. Okay, Kedua-dua lafaz ini. Okay, lafaz kedua tadi hadir ruwayat Malik dan Ibnu Hibban. Ruwayat Imam Malik. Ha, kalau kita kumpulkan semua riwayat-riwayat hadis, kita akan jumpa hadis kedua, hadis pertama dan kedua tadi. Uh, daripada Abu Mas'ud Al-Anfari tadi ada riwayatkan oleh para ulama hadis yang ini nama-namanya Imam Malik, Muslim, Abu Daud dan sebagainya. Ya. Yeah? Okey. Kita terus kepada daripada sahabat yang lain pula, sahabat yang keempat. Daripada riwayat Abu Mas'ud Rukbah bin Amr radhiyallahu anhu. Okey, la riwayat yang keempat. Muka surat nombor sepuluh. Buka muka surat nombor sepuluh. Okey. Atas kali itu. Mari kita lihat dahulu. Uh, apakah. Uh, okay. Tengok apa yang Nabi, apa yang berlaku. Abu Mas'ud Uqbah bin Amru. Dia kata macam ni. Dia kata telah datang seorang lelaki dia lepas tu dia duduk di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Waktu lelaki tu sampai para sahabat kami ni termasuklah Abu Mas'ud Uqbah oh bin Amr ni dia kata kami pada masa tu dah ada dekat Nabi. Maksudnya waktu mereka sedang duduk dengan Nabi tiba-tiba datang seorang lelaki seorang lelaki. Laki tu datang duduk dekat dengan Nabi. Laki tu buat apa? Dia tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya apa? Dia kata, Ya Rasulullah. Amma salamu alaika faqad arafnahu. Dia kata, Ya Rasulullah. Bahawa salam, maknanya ucapan salam ke atas engkau, kami dah tahu macam mana nak sebut. Tetapi macam mana kami nak berselawat ke atas kamu apabila kami nak berselawat kepada kamu di dalam solat-solat kami? Ha, maksudnya macam mana nak selawat ha, kepada Nabi ketika mana mereka berselawat ucapan salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. So macam mana? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mula-mula Nabi tak jawab sama ada nabi nak tengok dia bersungguh bertanya ke ataupun nabi boleh dapat jawapan ke wallahu taala alam. tapi sampaikan para sahabat katalah salah pula tanya nabi sallallahu alaihi wasallam ni kan sebab takut memberatkan nabi kan jadi akhirnya nabi jawab nabi kata apa idza antum sallaytum alayya apabila kamu nak berselawat kepadaku maka ucapkanlah maka ucapkanlah okey mari kita tengok dalam nota muka surat nombor 10 bawah sekali untuk lafaz yang pertama. Okey. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ajar kepada para sahabat hasil daripada seorang lelaki tu tanya. Maka Nabi kata, "Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi." Ah ha, yang lafaz yang ada an-nabiy al-ummi. <applause> اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم wala ali ibrahim fil alamin ha, tak ada ah ha, lebih terus innaka amidum majid Okay. kita okay, tengok macam tak beza dengan sebelum-sebelum ni ada beza sedikit pada annabiyil al, al ummi ha, cuma mungkin orang susah nak baca sebab dia din kan muhammadin ha, jadi Din ni Tukar jadi nun kecil lah Muhammad Din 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 tu Tukar jadi Di Di ha, Di -i, Di Lepas tu tambah Ni Dini Jadi Muhammad Din ha, Jadi Tulis macam ni Dekat sini tulis D -I -N -I -N. D-I-N-I-N Din Nabi Din ha. D-I-N-I-N -I -N -I -N. Din Nabi Okay, baca kat situ. Cuma kita kena cari jawapan. Apa maksud Nabi ummi Kita baca dekat terjemahan dia, Riwadi Ruwayi Ibn al muka surat nombor 10 dan 11 terjemahan dia dalam nota. Ya Allah, berikanlah salawat ke atas Muhammad, yang Muhammad itu adalah Nabi, dia seorang juga seorang yang ummi. Ummi ni maksudnya tidak tahu membaca dan menulis. Sebelum turunnya wahyu, Nabi memang tak tahu membaca dan menulis. Tapi Nabi tidak tahu membaca dan menulis, ada kemuliaan bagi Nabi. Tapi bagi kita janganlah. Kita kena belajar membaca dan menulis. Tapi Nabi adalah satu mu'jizat. Okay? Kerana kalau Nabi boleh menulis, Nabi pandai membaca, nanti dia dikatakan dialah mengarang Al-Quran tu. Walaupun Nabi tak pandai membaca dan menulis, tapi orang tetap kata Nabi mereka-reka Al-Quran. Apatah lagi kalau Nabi boleh membaca. Okey, lepas tu macam biasa. Dan ke atas keluarga Muhammad sebagaimana engkau telah bersolawat ke atas Ibrahim dan ke atas keluarga Ibrahim. Dan berkatilah ke atas Muhammad. Yang Muhammad itu dia adalah seorang Nabi. Yang Muhammad itu juga seorang yang Al-Ummi, yang Umi. Dan ke atas keluarga Muhammad sebagaimana engkau telah memberkati ke atas Ibrahim dan engkau juga telah memberkati ke atas keluarga Ibrahim sesungguhnya engkau maha terpuji ya Allah lagi maha mulia hadis riwayat Ibnu Hibban baik lafaz yang kedua muka surat nombor 11 di dalam nota okey tengok muka surat, muka surat 11 di dalam nota Okay, untuk lafaz salawat yang kedua daripada riwayat yang datangnya daripada Abu Mas'ud Uqbah. Okey, lafaz kedua bezanya dengan pertama dia tidak ada perkataan ala sebelum ali Ibrahim. Ha, kalau ni lafaz kedua ni dia sama macam lafaz pertama tadi tapi lafaz pertama tadi dia ada wa ala ali ibrahim ha, tapi lafaz kedua ni dia buang ala dia terus wa ali ibrahim patut kalau kita baca dia tidak ada wa ala dia terus kama sallaita ala ibrahim wa ali ibrahim Ha dia tak ulang dua kali. Dia terus Allah Ibrahim wa ali. Ha, kalau pertama tadi dia ada wa ala ali. Ha, tapi yang lafaz kedua dia buang ali. Okey dapat. Jelas? Alright. Kita pergi kepada uh, lafaz yang daripada sahabat yang lain pula. Ada dua lafaz saja daripada Abu Uqbah. Abu Sa'id Al-Khudri, ha, dia banyak. Abu Sa'id Al-Khudri ni, dia banyak ke? Tak adalah. Dia, dia ada dua je lah pas dia. Ya ke? Abu Sa'id Al-Khudri yang kelima sekejap. Macam mana nota saya boleh? Ya ke? Oh bukan, maafkan saya. Uh, saya tertinggal ni. Allahumma salli wa sallim ala Nabi Muhammad. Ah ha, Betul-betul. Abu Sa'id Al-Khudri yang ada banyak. Okey. Kita pergi yang kelima. Okey, yang kelima maknanya yang kelima ni maknanya riwayat daripada Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat yang kelima. Ah, sahabat yang kelima ni dia ada lima bentuk lafaz. Okey, mari kita tengok lima bentuk lafaz tu daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Okey, sebelum tu mari kita amati dulu. Mari kita cari macam mana boleh Abu Sa'id Al-Khudri ni boleh dapat lafaz selawat ni. Okay, dia kata, dia kata mereka pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tanya, hadza taslim. Mereka tanya, dia kata, ini ucapan salam kepada kamu. Kami dah tahu. Maknanya para sahabat kata, ucapan salam kami dah tahu dah. Dia kata, fa kaifa nusalli alayka? Tapi macam mana nak salawat kepada engkau ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kata, katakanlah. Ha, Rasulullah ajarlah. Okay. Ada bezanya juga. Kadang-kadang kita pun jarang baca. Okay. Kita tengok. Apa beza je. Kalau tadi dia ada um, Nabi Yil Ummi kan. Ha, ni dia ada lafaz lain. Dia ada pertukaran lafaz pada perkataan Abdika wa Rasulika. Ha. Kalau tadi dia ada An-Nabi Al-Ummi. Yang ini 'abadika wa rasulika ah ha, nabi aje Okay, pertama apa okey tengok muka surat nombor 12 tengok muka surat nombor 12 ada nota tambahan perempuan nabi sallallahu alaihi wasallam kata nak selawat macam mana nabi kata Allahumma salli ala Muhammadin ah Muhammadin 'abadika ah ha, kalau tak baca Muhammadin pun tak apa Allahumma salli ala Muhammad 'abadika wa rasulika

Ha, dia sampai Wa ali Ibrahim je ha, Okay Tengok dia punya terjemahan dia Muka surat nombor 12 Lafaz rap pertama ni apa Ya Allah Berilah salawat ke atas Muhammad Yang Muhammad tu siapa Hambamu Muhammad tu siapa Rasulmu Ada ha, bedanya ada Hambamu Rasulmu ha, Okay Sebagaimana engkau telah bersalawat Ke atas Ibrahim dan berkatilah ke atas Muhammad dan keluarga Muhammad sebagaimana engkau telah memberkati ke atas Ibrahim dan engkau juga telah berkati ke atas keluarga Ibrahim ada sampai tu je okey ini lafaz yang pertama okey kita pergi pada lafaz yang kedua Lafaz yang kedua beza dengan pertama apa? Okey, lafaz kedua saya minta dulu buka muka surat nombor 12. Okey, buka muka surat nombor 12. Okey, terjemahan dia nanti tengok muka surat nombor 13 juga. Okey, tengok dulu lafaz dia yang bahasa dalam yang teks Arab dia. Okey, apa beza yang pertama? Beza dengan yang pertama dekat sini. Cuba tengok perbezaan dia di skrin daripada perempuan. Okey, tengok Bezanya, dengan lafaz pertama tadi, dia ada pertambahan perkataan Ali Ibrahim. Yang saya warna merahkan Ali, saya, saya letak garis bawah tu, underline tu, maksudnya ada pertambahan. Daripada lafaz yang pertama di beza dia, dia ada pertambahan. Dia ada pertambahan kama sallai taala ha, kalau pertama tadi dia tidak ada ali dia terus ala ibrahim tapi lafaz kedua ni dia ada sama sallai taala ali ha saya kena tunjuk ambil spotlight dia supaya nampak nampak tak kat sini ada beza dia ali okey lepas tu sampailah hujung ah ha, cuma dekat hujung tu nabi berhenti sekadar, kama baraka taala ibrahim fustaq Ha, Nabi tak tambah dengan wa ali ibrahim ni tak ada. Ha, Nabi tak ini lafaz yang kedua dia ada penambahan ali -ibra ali sebelum ibrahim tetapi dia tidak ada lafaz wa ali ibrahim. Saya kena sebut macam ni supaya nanti tuan-tuan kata macam sama je. Banyaknya lafaz ah, tak sebenarnya ada beza. Okay, cuba tengok dekat nota yang setelah dibuang lah. Allahumma salli ala Muhammad abadika wa rasulika kama salli ta'ala ali. Ini pertambahan dia. Ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barak ta'ala Ibrahim. Ada apa kat sini je. Ada full stop dekat sini. Kalau yang tadi tu dia ada sambung. Wa ali Ibrahim. Okay, lafaz yang kedua. Okay kita terus kepada lafaz yang ketiga. Muka surat nombor 13, tuan-tuan. Buka -tuan. muka surat nombor 13. Dalam nota. Atas sekali tu, lafaz ketiga, lafaz salawat ketiga. Apa beza dengan yang kedua tadi? bezanya dengan dengan yang pertama lah. dengan pertama, dengan kedua tadi, bezanya apa? bezanya pula, ketika mana dekat doa keberkatan kepada Nabi Muhammad ahli keluarga Nabi Muhammad tu dia dibuang ala okey dia maksudnya dekat, dekat sini dia dia bunyi wa barikala muhammad kalau sebelum ni dia terus wa ali muhammad ha, ini kalau lafaz pertama kan dia ada ha, tapi dekat sini dia buang dalam lafaz yang ketiga ni nabi tak sebut wa ala ali muhammad dia terus pergi kepada wa ala muhammad wa ali muhammad ha, dia tidak ada wa ala ali tak ada lafaz ketiga dia ditiadakan kalimah ala ali dia terus sambung wa ali ha ni beza dia dapat tak lafaz ketiga dalam nota buku surat nombor 13. Okey. Kita lanjutkan hadis riwayat Ahmad dengan lafaz yang keempat muka surat 13 juga bawah sikit apa beza dia? Beza dia Beza dia, dia tidak ada Wa'ali Ibrahim Ni ini ini kita buat perbezaan dengan yang pertama lah. Salah so, keempat tu dia ada beza, dia tidak ada wa ali Ibrahim. Ni yang ni lah pertama yang mula-mula tadi. Tapi lafaz keempat beza dia dengan pertama ni dia tidak ada wa ali Ibrahim sahaja. Sebab sebelum ni ada juga tak ada ali Ibrahim kan. Ha, tapi sebelum ni dia tidak ada ali Ibrahim tapi dia ada penambahan ali. Ali. Ha, lepas tu dia buang Oh Ali Ibrahim Tapi yang keempat ni <laughs> Yang keempat ni dia uh, Dia ada Dia tidak ada penambahan Tetapi dia buang Ali Ibrahim Tu benda dia uh, Nampak macam pening lah saya tengok Start beza-beza ni Takpe Pening dulu takpe uh, Tapi nampaklah perbezaan tu Saya tunjukkan Okay Okay. Kalau nak nota slide beza ni, insyaAllah nanti saya boleh berikan supaya nampak perbezaan dia. Okay. Jadi bunyinya macam mana? Allahumma salli ala Muhammad abadika wa rasulika kama salli ta'ala Ibrahim wa barika ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barak ta'ala Ibrahim. Full stop. Kat situ. Itulah fath yang keempat hadith riwayat ibnu Majah. Dan kita pergi lafaz yang kelima Last kali Ruayat daripada Abu Sa'il Khudri yang kelima Buku surat tiga belas Terjemahannya buku surat nombor empat belas Kita tengok buku surat nombor tiga belas Bawah sekali kat nota terlambung puan tu Okey Lafaz berapa? Lafaz yang kelima Lafaz kelima ni Jika dibezakan dengan yang pertama Bezanya apa? Pertama, dia memang tak ada Ali Ibrahim. Lepas tu pula, ditiadakan juga ala Ali Muhammad. Sebab kalau yang pertama, dia ada ni lah, dia penuh lah. Wa barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Lepas tu ada wa Ali Ibrahim. Tapi yang lafaz kelima ni ditiadakan pada kalimah ala. Wa barik ala Muhammad wa ali terus ha, dia tidak ada wa ala ali dia buang ala kat sini lepas tu dia hanya berhenti dekat kama baranta ala ibrahim dia tak ada wa ali ibrahim okey itu lafaz yang ke lima. jadi dia akan bunyinya allahumma salli ala muhammad abdik wa rasulika kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ali muhammad kama barat taala ibrahim itulah pasal yang ke 5 terjemahan dia boleh tengok buku surat nombor 14 hadis riwayat an -Nasai. Dan dalam sekali yang ke-6 riwayat datangnya dari sahabat bernama abu hurairah radhiyallahu anhu abu hurairah ni satu je lafaz yang dia ketahui dari Nabi sallallahu alaihi wasallam muka surat 14 dalam nota Abu Hurairah mengatakan qulna ya Rasulullah dia kata para sahabat kami pernah bertanya kepada Rasulullah tanya apa kaifa nusalli alayka macam mana kami nak selawat kepadamu maka Rasulullah sallallahu mengatakan qulu kamu katakanlah kamu sebutkanlah apa dia

berhenti lu kama sallaita ala, ala lepas tu baru wa barik ha tak dia digabung terus kama sallaita wa barakata ha lepas tu kat sini pun dia pendek dekat sini dia sebut dulu nabi Muhammad dengan keberkatan lepas tu terus sambung ha beza ada beza memang beza Abu Hurairah punya riwayat اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Jadi terjemah dia Ya Allah berilah salawat ke atas Muhammad Dan ke atas keluarga Muhammad Dan berkahilah ke atas Muhammad Dan ke atas keluarga Muhammad Sebagaimana engkau telah memberikan salawat Dan keberkahan ke atas Ibrahim Dan keluarga Ibrahim Sesungguhnya engkau maha terpuji Lagi maha mulia Hadiruwaya At-Tahawi dan juga An-Nasa'i Alhamdulillah Selesailah kita Lafaz-lafaz falawat Yang diajar oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Wallahu ta'ala A'lam So nak amalkan yang mana Semua boleh baca Nak baca semua bentuk Boleh asalkan bersolawatlah ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup kalau sunnah Nabi dengan sebarkan maklumat ni supaya anak kita cucu-cucu kita kawan-kawan kita semua orang dia dapat belajar selawat yang datangnya betul-betul dari Nabi sallallahu alaihi wasallam So kalau orang lain pun amalkan selawat ni pahala berjalan Allah bagi pada kita. Hidup sunah nabi ni dia kalau kita amal yang kalau kita kalau kita duduk hebohkan hebahkan yang nabi tak amal nanti yang nabi ajar ni akan mati sebab orang tak tahu pun yang ini orang akan amalkan yang nabi tak ajar menyebabkan sunnah nabi itu mati yang ada yang uh, yang di yang dibuat oleh para ulama walaupun para ulama bincang dibenarkan diharuskan Namun begitu kita dah ada dari hadis Nabi. Kenapa kita tak nak amalkan sedangkan ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua selawat ni boleh baca juga di dalam solat. Boleh. Kalau kita nak ubah ambil yang mana pun semua boleh. Sebab dia sabit dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik ada soalan? Saya tengok dulu soalan sekejap. Ah, dalam chat ada banyak soalan, Ustaz. Sekejap Okey lah. Okay. Hmm. Tak ada soalan. Ah, ada yang tanya soalan. Uh, sebelum ni saya salawat Allahumma salli ala Muhammad dalam seratus kali sehari. Boleh ke Ustaz? Boleh. Allahumma salli ala Muhammad. Boleh. Boleh. Ya, kalau baca pendek tu tak apa. Boleh. Cuma kalau nak pahala lagi, banyak, lebih lagi, bacalah panjang sikit. Seperti mana yang Nabi ajarkan. Tapi nak sebut Allahumma salli ala Muhammad saja pun boleh. Boleh satu sekali boleh, dua ratus pun boleh, tiga ratus pun boleh. Okey, boleh. Untuk penggunaan Ali dan Ayla, ada spesifik masuk ke ke dalam tata bahasa Arab? Sebab kebanyakan perbezaan pada dua ayat ini. Ke atas adalah kalau Ali tu maksudnya keluarga. Kalau Ala ke atas. Ha, Ali tu macam kita sebut sebelum ni lah. Kalau sebut Ali, dia dia termasuk kepada si empunya nama. Kalau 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 kita tak sebut Ali pun ke atas keluarga Ibrahim, bukan bermakna Ibrahim tu tak termasuk sekali. Dia sudah termasuk dalam istilah keluarga. Ini cuma perbezaan lafaz di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dekat saya tak faham kenapa tadika ajar selawat hmm, itulah ini yang saya pun muskil. Kenapa dekat tadika, kenapa dekat sekolah agama, kafar, sekolah. Kenapa tak ambil daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Wallahu ta'ala alam. Mungkin salah satu sebab dia kerana tak wallahu ta'ala alam. Tapi salah satu sebabnya sebab tidak merujuk dalam hadis-hadis Nabi sebab tu tak jumpa. Kalau rujuk dalam kitab, tentu ada banyak. Tapi sumber dia. Okay. apa fadilat salawat tafrijat al-fatih? Tidak ada kelebihan dia. Sebab apa saya saya, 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 sebut tak ada kelebihan? Sebab dia tak datang dari Nabi. Salawat tafrijat dan al-fatih, dia tidak diajar oleh Nabi. Maknanya kita tak tahu kelebihan dia apa. Kenapa kita kata tak tahu kelebihan dia apa? Sebab, sebab yang layak yang patut dapat tahu baca ni lebihnya sekian, dapat pahala sekian, tentulah Nabi. Sebab yang bagi pahala Allah, betul tak? Yang bagi ganjaran Allah. Maka siapa yang tahu ganjaran tu banyak sekian-sekian. Melainkan orang tu dia ada pangkat Rasul. Kalau dia kalau Rasul tak cerita, tak ada, maknanya tak adalah. Jadi kalau yang ada tu, mungkin mungkin eh, kalau orang kata ada tu mungkin pada pengalaman para ulama saja. Mungkin pengalaman. Tapi adakah ganjaran tu ada dari Allah disebut tak dari Nabi? Jawapannya tidak ada. Itu je cara dia nak faham. Kita kena faham macam ni je. Sebab tu kita ajar kan, kita belajar ni kita kena tahu. Ingat macam ni. Kalau orang kalau orang edarkan misi, kalau orang edarkan kita baca dekat FB ke, dekat mana-mana, kalau dia kata kelebihan-kelebihan sekian, baca lepas asa dapat macam ni, baca 80 kali dapat macam ni, kita kena tanya dulu, uh, siapa kata 80 kali ni? Dari mana sumber dia? Ah, macam tu. Jadi, kalau dia kata hadith, ada hadith ni riwayat sekian-sekian, tanya soalan kedua, status hadis tu apa? Kalau orang tanya pula, engkau ni Kan tanya banyak sangat kenapa? Ha, inilah kesilapan kita. Kita, kita kata pada dia. Engkau sayang tak kat Nabi? Sayang? Kalau kau sayang dekat Nabi, sepatutnya kau jaga nama baik Nabi. Jaga nama baik Nabi, jangan sesuka hati mengatakan yang Nabi tak kata. Ha, orang yang duduk kempen-kempen selawat-selawat ni kadang-kadang, dia tak sedar dalam masa yang sama dia telah menghina Nabi dia telah merendahkan darjat Nabi. Kenapa? Dia pergi edar yang palsu. Dia memandang-mandai bawa kelebihan-kelebihan ni. Sedangkan orang yang cinta Nabi, dia pertahankan nama Nabi. Dia sepatutnya amal dulu apa Nabi ajar. Barulah dia sayang betul-betul bukan sayang pada Nabi ni hanya dengan berpakaian. Oh, berjubah. Sekian, sekian, sekian. Tapi kau pergi canang pada orang bawa hadis palsu. Bawa hadis yang terlalu lemah. Cakap Nabi buat. Cakap ini sunnah. Telah ambil tugas Nabi kata kelebihan sekian-sekian. Ya Allah, sayangnya lah. Nanti macam mana nak jawab di hadapan Allah di hari akhirat. Macam mana nak jawab di hadapan Allah di hari akhirat. Jadi, Cara dia, Wallahu ta'alam, saya tidak ada jawapan apa kelebihan selawat tafrijiyah ke, Salawat al-fatih ke, Wallahu ta'ala alam. Tapi yang pasti, selawat itu bukan datangnya dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu saja. Okey, selesai. Faham tak maksud dia? Itu saja. Kalau kalau masih lagi nak amal, terserah. Ha, saya dah sampaikan maklumat ini. Maka nanti kalau di hari akhirat, kalau saya bertemu dengan Allah, saya ada jawapan dah. Saya dah sampaikanlah ya Allah, aku dah sampaikan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka nak terima, mereka tak terima itu antara mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian kalau nak sebut Saidina, boleh nak sebut Sayyidina tu. Boleh. Tetapi afdalnya, kan Nabi tak sebut. Okey. Maka, tak yalah kita sebut. Paling terbaik. Kalau orang kata, kau tak hormat kat Nabi. Kita kata, tak. Aku hormat dekat Nabi lah. Aku amalkan seratus peratus yang Nabi ajar. Kalau Nabi tak baca Ali, aku tak baca Ali. Kalau Nabi tak baca Allah, akulah tak baca Allah. Antara aku dengan kamu. Siapa lebih yang nak ikut Nabi? Ah, macam tu. Kan orang tak faham. Okay? Dari sudut ucapan syedina tak syedina, ia perhormatan. Syedina ni maksud apa? Penghulu. Jadi kalau kita kata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Eh Allah, lapaskanlah, sampaikanlah selawat kepada penghulu kami, Nabi Muhammad tak salah dari sudut mana. Betul. Memang Nabi sendiri mengatakan dia itu adalah Sayyidul ha, pada hari kiamat. Saya bukan nak bincang isu pada uh, boleh ke tak boleh. Sebab ia menjadi perbincangan hangat di kalangan para ulama. Tapi isu saya adalah. Mengapa kita tak nak baca yang sebiji yang Nabi tak sebut? Itu je. Jadi kalau Nabi tak sebut syadina. maka paling afdal, paling terbaik tak payah tambah. Ha, tapi kalau kita nak sebut bahasa harian kita, contoh kita kata, jom kita belajar sirah Sayyidina Muhammad, tak apa boleh. Puji-puji oleh -puji Nabi tak apa, tetap boleh, tak salah pun. Tapi dalam buat salawat, dia perkara ibadat yang nak yang kita nak dapat pahala, maka elakkan. Okay? Amal yang macam Nabi Abah, Nabi Ajar tu. Kat situ, eh? tu jawapan dia. Allahu Ta'ala alam. Bila kita boleh berselawat seperti mana pembukaan nota bolehkah kita berselawat seperti mana pembukaan nota Ustaz Allahumma salli wa sallim ala Nabi Yana Muhammad. Pembuka. Boleh bila kita boleh oh bila-bila bila-bila kita boleh berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam khususnya pada hari Jumaat. Kadang-kadang bila tanya detail sumber hadis selawat akan timbul kemarahan. Sepatutnya orang tu tak marah. Sepatutnya kita ni ini agama ingat ya agama ni datangnya dari Allah sumber datangnya dari Allah disampaikan melalui Rasul. Itulah tugas Rasul. Ya, ha, itu tak apalah kalau orang marah tu kita doalah dia dapatkan taufik dan hidayah pada Allah Azza wa Jalla. Sangkaan baik kita mungkin dia tidak tahu tu saja. Okey, kita jangan just orang apa-apa ya, kita jangan nak just orang tak cinta nabi ke tak. Jangan ya? tolong puan ya, jangan salah faham ya tapi kita dah belajar sangkaan baik kita macam ni selama ini mungkin kita tak tahu tu je Sangkaan baik kita mungkin kawan kita tak tahu mungkin orang tu tak tahu maka tak salah pun kalau kita nak amalkan apa yang kita tak tahu tolong ya ha, faham macam tu jangan kita just orang pula tapi setelah kita diberitahu setelah kita tahu sumbernya mana maka pada ketika itu ha, barulah datang kepada perbincangan Ha, sepatutnya yang patut didahulukan dahulu apa yang Nabi ajar dalam bentuk. Sebab selawat ni dia satu benda yang ibadat yang khusus. Dia ada di dalam Al-Quran yang perintahkan kita selawat dan salam. Jadi sebaik-baiknya kita amalkan apa yang diajar Nabi SAW. Jadi saya harap tuan-tuan dan -tuan, Tuan -tuan puan jangan salah sangka ya. Okey, kita jangan kita kata orang lain tu tak, orang lain tu tak sayang Nabi tak, Okey, sangkaan baik kita mungkin mereka tidak tahu maklumat ini, kita daripada kecil sampai besar pun kita pun dapat yang ustaz kita ajar, ustazah kita ajar kita mohon keampunan kepada Allah untuk kita dan ustaz dan ustazah kita, guru-guru kita, Allah memberikan pengampunan, Allah Taala berikan hidayah, sebab kita tak tahu, betul tak macam kita lah, kalau kita tak belajar, kita tak tahu jadi sangkaan baik kita kemungkinan tidak tahu itu saja. Tidak ada mana-mana umat Nabi tak sayang pada Nabi. Ya, Semua orang sayang pada Nabi. Ha, semua orang ada iman pada Nabi. Cuma dari sudut ruang lingkup, cara, yang itu saja perlu ditambah baik. Jangan betul ah ha? faham tak maksudnya kan ha, dari sudut prioriti sayang dekat nabi ni nak amalkan mana yang sunnah yang betul adakah nak sayang pada nabi ni hanya tekankan pada makanan sunnah aje ke tapi semayang jemaahnya litang pukang. Ha, faham tak maksudnya? Sunah-sunah yang besar litang pukang. Tapi sunah-sunah yang kecil, Amboi, ah, kat situ pula sunahnya. Ha, jadi kat situ. Tapi semua umat Nabi sayang pada Nabi-Nya. Sangkaan baik kita macam tu, Baik. Ha, tetapi mungkin kerana uh, masa yang terhad. Mungkin sebab tak sempat nak belajar. Menyebabkan kita tidak tahu. Jadi kita mohon kita sampaikan maklumat ni kepada rakan-rakan yang lain. Dari mana asal ustaz? usul selawat uh, ada soalan dari mana asal usul selawat tafriz yang al-fatin ustaz tak tahu enggak tahu. Tapi yang pasti tetapi yang pasti dia adalah daripada ulama. Saya tidak tahu. Uh, pasti ia dari daripada para ulama. Ustaz? Ya ya ya. Yang apa yang kita belajar ni semuanya adalah selah um, apa ni selawat ibrahimiyah betul tak Ya yeah, yeah, yeah. Semua, yeah. ya ya. Yeah. Semua ya. Ya. Bermakna adakah betul jika saya kata kita boleh baca yang mana-mana pun semasa kita uh, semasa kita tahiyat akhir. Ya. betul. Yeah. Ha, betul. Ha, maknanya semuanya yeah. ni ada sebut. Ha ya, semuanya kita boleh lah. Yeah gunakan ya. untuk tahiyat akhir. Okey, mm -hmm. itu saja. Sah. Terima kasih. Okay. Ada yang respon kat situ dia kata sekarang selawat-selawat ni popular. Ingat tak, tuan-puan? Pegang maklumat ni. Sesuatu yang popular bukan menunjukkan ia tepat. Bukan menunjukkan ia benar. Ha, kena pegang macam tu. Benda itu benar dalam agama, ingat ya? Kebenaran di dalam agama ia bukan bergantung bukan melihat kepada benda itu ramai orang buat benda itu popular benda itu ustaz selebriti yang sebut ustaz popular yang sebut tidak benar tu bukan dilihat pada ramai orang yang amal bukan lihat kepada popular tetapi yang benar itu dilihat dari sudut dari mana sumber ia diambil. Kalau kita nak ukur ramai itu pada popular, kalau kita nak ukur benar tu pada popular, kan ada nabi-nabi tau. Satu umat pun tak ikut dia. Pernah dengar tak hadis tu? Ada nabi-nabi waktu nabi naik Isra Mikraj, nabi nampak ada nabi ramai umat ikut dia. Ada nabi ada umat berapa orang je ikut dia. Adakah berapa orang saja yang ikut dia maknanya nabi tu tak benar? Ha, jadi kita kena ubah. Kita kena ubah cara kita dapatkan satu maklumat. Jangan kita hanya kata, oh ada dalam TV3, ada dalam TV, ada dalam radio, ada dalam kitab-kitab. Kena tengok juga. Tidak semestinya ia banyak diamalkan, disampaikan ia benar. Jelas ya, benar itu adalah benar apa yang disebut oleh Allah, apa yang disebut oleh Rasul. Itu benar yang pertama Bismillah pertama Saya tak kata Hukum mengamalkannya Kena bezakan Jadi jangan salah faham Baik Kita cuma kempen Kita cuma nak buat promosi Jom Kita Amalkan selawat-selawat Yang dia ajar oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Setelah kita tahu Baik ya Jadi saya minta maaf lah Yang selawat salawat lain tu Saya minta maaf Sebab Saya memang tidak tahu Asal-usul dia sebab saya memang tak buat kajian tajuk tu. Jadi kalau ada siapa-siapa yang dia nak sambung belajar, mungkin bagus juga dia buat kajian tentang selawat-selawat tu. Sebenarnya selawat-selawat yang tafrijiah ke syifa ke sebagainya, dia menjadi perselisihan. Ada yang kata boleh amal, ada kata dia tak boleh amal. Tetap faham tak maksud saya? Kenapa? Kenapa perlu ada bergaduh ustaz? Kenapa ada kata boleh, ada tata, ada kata tak boleh? Sebab lafaz selawat tu sendiri dia macam dia boleh interpret makna. tuan faham tak maksud dia? Makna dia macam samar-samar. Kau masukkan apa ni? Kau masukkan apa dekat lafaz tu? Ah ha, dekat situ menjadi pe, menjadi perselisihan para ulama. Tapi kalau kita ambil turunan Nabi tak ada isu dah. Faham tak? Tak ada siapa boleh petikai. Ha, kat situ, kenapa kita nak amalkan sesuatu yang orang duk bincangkan boleh ke tak boleh, betul ke tak betul daripada yang sudah-sudah terang-terang betul. Itu yang saya nak kempen tu. Ada dekat situ ya ha, uh, situ moga-moga Allah merahmati kita semua okey baik saya mungkin dah pukul berapa ni okey ah, so ada soalan lain ya yeah, ya yeah, ya yeah. saya saya um, assalamualaikum ustaz sorry okay. Um, saya ada satu buku uh, nama dia kitab barakat makkiyah dalam ni ada kitab Sarawak Susunan Hadrat Maulana Muhammad Musa Rohani Bazi na al-mono panjang ya. Jadi okay. buku ni saya dapat uh, Dua tahun lepas dan uh -huh. memang dalam ni ada selawat ke atas nabi uh, banyaklah banyak ratus. Jadi apa komen ustaz tentang buku ni? Ustaz tahu tak buku ni? Pernah dengar tak? Saya tahu selawat barakat tu. Cuma ya. cuma dia tak kisah. Maulana mana yang buat? Habib mana yang buat? Pak kiai mana yang buat? Buya mana yang buat? Musti mana yang buat? syekh mana sekalipun yang buat, letaklah nama kitab apa sekalipun, hujungnya sumber selawat itu dari mana. Itu je. Ada tak dikatakan riwayat Bukhari? Ada ya, tak saya. dikatakan riwayat Muslim? Ada tak dikatakan riwayat Abu Daud? Ada tak dikatakan riwayat ulama hadis? Kat situ je. Ha, iaitu saya minta maaf. Pasal hmm. saya memang tak tahu. Tapi saya tahulah kitab tu banyak impunan selawat-selawat. Tapi jawapannya saya tak tahu lagi pasal saya saya, saya, saya tak baca jadi saya, saya tak boleh nak tahu yang mana ada hadis yang mana tak ada hadis. Tapi setakat dapatan dalam nota ni sajalah dapatannya yang ada riwayat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin yang ada dalam tu pengamalan para ulama. Dia beza ya. Ha, ada ulama ni dia amal mujarab bagi dia tapi kadang-kadang tak mujarab bagi orang lain. Kita tak tahu sebenarnya. Mungkin para ulama tu dia amalkan jari wirid dia 80 kali. Mungkin pada kita tak. Ha, jadi itu hanyalah pengamalan para alim ulama saja. Jadi saya tak saya tak saya tak dapat nak saya, saya minta maaf sebanyak saya memang tak nak bagi jawapan. Sebab saya pertama saya memang tak baca. Setakat dapatan saya, sebab bidang saya adalah bidang hadis. Saya memang bidang tafsir dan hadis. Jadi memang inilah cara dia nak bagi maklumat tu. Yang lain tu saya wallahu ta'ala alam. Saya memang Saat, tak ada tahu. Minta maaf, ada, ada, soalan, ada soalan lagi Ustaz dalam chat tu? Ada soalan apa lagi? saya so, tak banyak time. Ustaz-ustaz pun menasihatkan untuk amal selawat syifa bila sakit. Ustaz-ustaz pun menasihatkan untuk amal selawat bila sakit. Betul saya kata tadi. Isunya, isunya pernah tak puan yang pernah tak amalkan selawat Nabi ajar bila sakit? Boleh tak kita tukar, tak payah baca selawat syifa, kita baca selawat Ibrahimiah Nabi ajar. Hilang tak sakit tu? dia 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 sebenarnya macam kata dia lafaz salawat syifa ni ada ada perbincangan para ulama sebab makna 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 selawat nabi tu penyembuh nabi ke yang menyembuh ataupun nabi sebagai wasilah saja itu jadi isu kat situ boleh tak kalau ya, uh, puan asmahan tukar selawat syifa tu tukar kepada selawat ibrahimiah apabila sakit Ha, tukar tu je sebenarnya. Selawat tu amalkan apabila kita sakit, amalkan, cuma tukar bentuk selawat tu saja. Nah, ha, insya-Allah, yakin pada Allah. Ya, ha, yakin pada Allah. Okey. Ustaz, sebelum akhiri ada saya nak bercakap sedikit Ustaz ya. Ah boleh boleh boleh. Dah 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 uh, akhir dah tu insya-Allah. Dah jajat, air, ya. Jap saya tengok uh, dekat ni jap. Saya tengok dekat FB ada tak Okey okey. Okey okey. ya saya tengok dekat FB sekejap ada tak Okey Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Uh, saya nak tanya satu soalan Kalau macam kita Maksudnya kan Kalau yang saya baca Dekat dalam solat Selawat uh, Tahiyat akhir tu Maksudnya uh, Kurang tepat lah Ustaz Sebabnya ada tambah Saidina Lepas tu ada Sebab saya Saya semak dengan semua Yang ada Ustaz bagi ni Semua tak Tak sama betul-betul Dengan sebutan yang saya Yang saya pernah belajar Macam tambah perkataan Saidina Semua tu maksudnya Kita kena ubah lah Ustaz kan, Kalau kita nak betul-betul Betul tak Ustaz Ya yeah. Ya kalau buka dalam kitab-kitab syafi'i, mazhab kitab kita-kita besar pun tak ada Sadina tu. Ya. Yeah. Hmm. Jadi kita mudah je tak payah sebut Sadina tu. Lagi satu dalam solat kan. Jadi saya pun tak bani, saya pun tak saya nak kata salah sebab dia ada perbincangan ulama mengatakan boleh. Tapi dalam solat pula tu kalau luar solat tu tak berat lagi tapi dalam solat tu sebabkan penambahan pada perkataan tapi tapi dia tidaklah seberat macam kita baca Fatihah kalau Fatihah oh, okay. tu oh, ayat tu tapi bab selawat tu jadi sebaik-baiknya tak payah tambah lah tak payah tambah De tapi kalau luar solat tak apa dengan satu lagi yang fil uh -huh. alamin na inna patu baru innaka hamidul majid ada fil alamin tu aha ada apa dalam dekat dalam yang dekat dalam nota yang setiap bagi ni saya tak jumpa pula ada yang sebut fil alamin ada, ada banyak kat situ fil alamin. Saya ada tak ada tahu puan, beli saya beli. tak tahu puan, saya tak tahu puan baca yang mana satu ni. Ada saya eh. Nanti saya saya nak fill uh, oh. kalau saya tengok yang first tu, selawat yang pertama sekali yang diajak oleh Ka'ab bin Ujrah tu, uh -uh. So, uh, Yang yang itulah yang paling saya rasa paling hampir dengan yang tu uh -huh. tapi cuma Ka'ab dia tak sebut fil alamin na inna majid. Maksudnya kalau kita nak ikut yang Ka'ab kita ikutlah Ka'ab, kita janganlah tambah yang macam fil alamin tu yang ada pada Allah siapa ni? Fil alam yang ada pada Abu Humaid. Boleh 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 sebenarnya tak apa cuma cuma janganlah bertukar-tukar maksudnya campur tu tak apa sebab kan kita kata ada pelbagai riwayat. Maksudnya kita hmm. boleh amalkan mana-mana riwayat pun. At least as uh, se as uh, selagi dia ada dalam ya. Yeah. Yang yeah. nilah kan ustaz. Ha yeah. nak tambah yang sendiri-sendiri yang Saidina macam tulah kan. Ha saya sebutkan tadi ha. ya, sebab hmm, itu okay. isu Saidina ni dia satu isu yang sensitif juga di Malaysia ni. okay? jadi kita saya pencasai sebut tadi awal-awal ya. Ha maknanya kita bukan nak bincang dari sudut isu boleh tak Saidina ke tidak Saidina. okay? Isu kita adalah kita nak mencari ke yang terbaik yang terbaik kalau Nabi tak baca kita pun tak baca itu okey ha, betul ha, ha okey okay. ha, okay. ha. okay. terima kasih ha uh. ha itu yang saya nak okay. jelaskan okey supaya ha, ya supaya tidak ada tidak ada timbul isu nak pergaduhan pula antara Syedina tak Syedina ya ha, tapi bagi kita yang terbaik yang para ulama takkan dapat menolak kita kata yang terbaik baca saja apa yang Nabi ajarkan. Ha, itu adalah yang terbaik. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Baik, ada pertanyaan lain tak? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya tanya tak kenapa Abu Hurairah yang kita tahu dia banyak meriwayatkan hadis Nabi tu dia hanya berpegang pada satu je lafaz salawat. Sedangkan kalau yang lain-lain tu ada ada empat, ada lima. Wallahu ta'ala alam. Adakah Abu Wallahu ta'ala alam. Saya tak tahu yang tu. Nanti saya cuba carikan maklumat. Kenapa Abu Hurairah tu satu? Saja riwayat ada pasal salawat. Tapi dia memang perperawi hadis yang banyak. Wallahu ta'ala. Yang tu saya tak. Nanti saya cuba carikan maklumat tu ya puan ya. InsyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang um, digalakkan yang every Friday kita banyakkan selawat. Kita bolehlah amalkan salah satu selawat selawat Nabi yeah, ni ya. Yeah. Ya yeah. ya yeah, ya. Yeah, yeah. Amalah uh, mana-mana, nak baca semua pun tak apa. Uh, what about yang yang satu orang baca sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam tu saja yang dua ayat dua dua baris tu je. Yang mana yang mana yang maksud dia sekali uh, lagi? Oh. Uh, sallallahu uh. alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad yang kadang-kadang uh, lagu, lagu pun ada. Ah <laughs> uh, iyalah iyalah. Dia uh, sebaik-baiknya kena iring adalah ucapan salam tu Baik-baiknya ada sekali kan sallallahu kalau sallallahu tu selawat Allah salawat Allah ke atas Nabi Muhammad. Tapi kalau boleh kita letak kalah uh, doa Allahumma ya Allah. Ha, kalau kita nak doa tu letak Allahumma. Allahumma salli ala Muhammad. Kalau nak lengkap lagi Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Jazakallahu hmm. <Sessizuk> oh. khair. wa antum. Fajazakumullah. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tanya ya, apabila Rasulullah mengajar kepada para sahabat tentang rukun-rukun solat, bacaan dalam solat. Jadi dalam selawat apa kita punya tah tah tahsyahud syah, tah akhir ni, uh, selawat mana satu yang Rasulullah ajar pada mereka? Selawat yang mana satu? Yang sebab selama ni kita baca yang yang dah diajar pada kita tahsyahud akhir ni kan? Mm -hmm. Jadi mm -hmm. yang dia macam berlainan daripada yang susunannya macam berlainan. Jadi saya macam confuse. Ah. akhir tu Rasulullah aja yang yang kita baca sekarang ni ke? Itu ke rukun. Okey, nanti saya kena tengok apa yang tertulis baca tu dulu. Nanti, ah okay. kemudian eh insya-Allah nanti okay. saya carikan dekat mana kitab, -kitab Fik tu. Itu panjang juga tu, besar tu. Persoalan tu nak cari Rujukan dia Okay um, Begini Ada yang soalan kata Selama ni saya pun confused Sebab ada ustaz-ustaz kata Sebagai tanda hormat Pada Rasulullah Kena tambah sayyidina Saya wallahu ta'ala a'lam Dia Adakah kita Menghormati Nabi ni Pada sudut tambah sayyidina Mana lebih hormat pada Nabi Kita amalkan Sebiji yang Nabi ajar dalam bab perkara ibadat ataupun kita nak tambah. Saya ha. saya wallahu taala alam. Kita ti, kita saya tak tahu lah mungkin orang tak tahu, mungkin yang mengajar tu dia salah faham kot. Uh, nak hormat pada nabi kena tambah sayyidina. Sayyidina ni penghulu nabi betul. Kalau kita tak sebut sayyidina pun kan kita amal Nabi ajar ni pun sebenarnya kita dah menghormati Nabi. Sebab apa kita tak, kita nak kita nak ajar Nabi, kita nak amal apa Nabi ajar sebiji. Tak nak keluar pada Nabi tak ajar. Sebenarnya kita sebenarnya kita sebenarnya menghormati Nabi SAW. Tapi kalau orang nak cakap kita, kita tak hormat pada Nabi, terserahlah. Allahu Ta'ala. Saya pun tak saya pun tak boleh nak buat uh, justifikasi apa-apa dalam bab ni. Sebab banyak isu dalam bab selawat dan salam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam masyarakat dia jadi bingung sebab banyak sangat tapi kalau semua orang pergi kepada hadis bingung tak kalau kita pergi pegang kepada pendapat ulama ulama satu cakap macam ni ulama dua cakap macam ni ulama tiga cakap macam ni ulama empat cakap macam ni jadi bingung tapi kalau kita pergi kepada satu ulama iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bingung tak kita kan dapat semua sama kan ha. tapi ingat bukan bermakna kita nak jatuhkan martabat ulama tolong ya ulama-ulama ni mereka pewaris nabi cuma istilah pewaris nabi tu kena di kena di betul-betul diguna pakai kalau ulama itu pewaris nabi nabi aja apa nabi mewarisi apa nabi mewarisi ilmunya ilmunya tu ilmu dari mana ha, macam tu banyak orang menggunakan istilah tetapi istilah tu salah digunakan. Okey, macam kita-kita kalau kita tak sebut sayidina, kita tak cinta pada nabi. Itu satu uh, satu satu perkataan yang tidak kena sebenarnya. Ha ya, kalau kita tengok para sahabat tadi tu kan. Kenapa mereka tak reka selawat sendiri isu dia? Kenapa? Kenapa mereka tanya nabi? Antara antara sahabat dengan kita kan jauh langit dengan bumi. Tapi kenapa sahabat dia tak buat? Itu isu saya. Jadi berpadalah dengan apa yang ada, moga-moga Allah rahmati kita. Tapi kalau yalah, wallahu taala ni ni dia panggil ilmu eh, dia panggil ilmu, tidak ada paksaan untuk kita paksa orang. Tapi kita cuma sampaikan saja. Okey, kita sampaikan saja terserahlah kepada si yang menerima maklumat tersebut. Okay, kita tak nak isu ini menyebabkan kita bergaduh, kita jadi apa uh, tuduh-menuduh jangan. Jangan ya. Sangkaan kita semua orang cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia yang tidak cinta pada Nabi. Kalau umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kena pegang dia macam tu. Cuma dari sudut cara faham cinta Nabi ni mungkin cara faham dia berbeza. Kat situ kat situ je kita kena adjust je. Mungkin cinta pada nabi dia ni pada skop yang kecil. Ha mungkin cinta pada nabi dia tu pada perkara yang bukan prioriti. Ha mungkin ha, kita kena pegang macam tu. Jadi jangan kita jangan kita just orang dengan ha, kita kata mereka tak cinta pada nabi dan sebagainya. Jadi usaha yang kita buat ni adalah usaha kita nak cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita membaca hadis-hadisnya. Tetah sebut daripada siapa riwayat-riwayat dia. Moga-moga Allah merahmati kita bagi kita berkat. Terima kasih ya pada semua. Mohon maaf banyak-banyak kalau ada jawapan saya yang membingungkan, ada jawapan saya yang tidak memberikan Uh, kepuashatian saya mohon maaf banyak-banyak. Itu je yang saya mampu jawab, itu je kadar ilmu yang saya tahu. Jadi kalau ada mana-mana ucapan saya seperti mengecilkan siapa-siapa, tidak, saya tidak ada niat sedikit pun nak kecilkan sesiapa pun. Saya cuma menyampaikan apa yang saya tahu. Mungkin saya sebut ni ada salah, mungkin saya sebut ni ada yang ada yang betul. Maka yang sempurna itu dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang kalau saya banyak kurang kelemahan tu biasalah kita manusia tak lari daripada salah dan silap aku lu qali hadza wa alazim wa billa tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh puan Mazidah silakan ada apa, -apa? Ya, terima kasih ustaz um, saya telah hantar nama saya dan nombor telefon saya oleh kerana masih ramai lagi yang ingin masuk ke dalam chat group kita dan juga chat group Akademi Tadabur Malaysia. Jadi sesiapa yang ingin masuk, kita ada invite link. Bermakna macam Akademi Tadabur, Tadabur Ustaz, memang tidak semua orang kadang-kadang boleh masuk, kadang-kadang tidak boleh masuk. Tetapi kita ada invite link di mana saya akan hantar invite link. Dan sesiapa yang ingin masuk ke dalam chat group kami, dan you boleh masuklah. Jadi sesiapa yang ingin mendapatkan invite link untuk dihantar kepada sahabat-sahabat yang lain juga sila hubungi saya sebagai nama yang saya telah hantar Mazida Abdul Razak. Scroll back di dalam chat ya. Nama saya Mazida Abdul Razak, nombor telefon 013 3255 186 ya saya mewakili Persatuan Wanita Islam Prihatin and at the same time saya juga membantu jika ada siapa-siapa yang nak masuk ke dalam uh, invite link Academy Tadabbur Malaysia. Kerana di situ semua jemaah akan mendapat segala information ya. Segala info-info uh, terbaru daripada ustaz. Uh, dan ke uh, depan ustaz kita akan menyambung juga dengan fadhail akmal kita. Mungkin ustaz akan beritahu kita dengan topik yang baru.